بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد إلهنا أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا أعطنا محبتك ومعرفتك سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب إنا نعوذ بك من همزات الشياطين ونعوذ بك ربنا أن يحضرون رب اشرح لنا صدرنا ويسر لنا أمرنا واحلل العقدة من لساننا يفقه قولنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ربي يسر ولا تعسر يا ميسر كل عسير ربي تمم بالخير حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك الحمد لله شكر كتاب الله سبحانه وتعالى di pagi yang penuh dengan barakah ini Alhamdulillah kita berkesempatan untuk kita bersemuka untuk kita sama-sama menghadirkan diri dalam majlis ta'lim kita tafsir surah Al-Fatihah kita seperti biasa Apa khabar semua para jamaah Masjid Al-Istighfar para jamaah di FB, rakan-rakan FB saya para jamaah murid-murid yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Saya mendoakan anda semua sentiasa diberikan kesihatan, diberikan kekuatan Ya, mudah-mudahan dengan pengorbanan masa anda dalam setengah jam ini dalam pengajian tafsir kita, Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa memberikan kita taufik dan hidayah daripadanya insya Allah. Amin ya Rabbal alamin. Baiklah, tonton pemain rahmati Allah. kita sambung tentang penghuraian kita yang lalu, iaitu bagaimana cara kita nak mengenal Allah Subhanahu Wa Taala menerusi ayat-ayat Allah di dalam Quran umpamannya pada pelajaran yang lalu kita telah membincangkan uh, tentang uh, tafsiran di akhir surah al-hasyr. Ya, kita dapat kenal Allah dengan berbagai-bagai nama Allah yang sangat mulia. Ya, yang sangat sempurna. Kemudian kita berpindah kepada uh, surah al-baqarah. Itu dalam surah al-baqarah yang mana kita belajar pada pelajaran yang lalu, uh, kita baca uh, kita memahami berkenaan dengan ayat kursi. Ha, iaitu dalam ayat yang ke-255 dalam surah al-baqarah ayat kursi yang biasa kita baca yang biasa kita amalkan yang biasa kita baca bila kita ada keperluan perlindungan dan sebagainya tetapi sebenarnya kalau kita hayati ayat kursi ni tadi maka dia juga adalah antara ayat yang untuk mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala dengan lebih dalam lagi. <coughs> Kita dah lalui beberapa ayat. Pertama dalam ayat Allah. Allahu la ilaha illahu al qayyum. rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal qayyum. Yang ni Allah tidak ada Tuhan yang disembah melainkan dia. Dialah yang bersifat hidup dan berdikari iaitu yang berdiri dengan sendirinya yang tidak memerlukan bantuan atau pertolongan daripada sesiapa pun di kalangan makhluk-makhluknya baik manusia, jin, malaikat maupun sesiapa saja. Ya, walaupun kita tahu malaikat ini menjalankan beberapa tugas ini hanya nak menunjukkan betapa besarnya, betapa hebatnya Allah Subhanahu wa taala dan saya dah huraikan ayat pertama ayat aa, dalam ayat kursi tersebut yang pertama yang Allahu la ilaha kemudian aa, la ta'khuduhu sinatu wa la naum dan dia tidak mengantuk dan tidak tidur ketahuilah Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang maha mentadbir alam ini maupun alam dunia maupun alam gaib alam zahir, batin dan sebagainya. Dialah yang mengatur. Dan Allah Ta'ala tidak pernah ngantuk dan apalagi tidur. Dan Allah Ta'ala sentiasa berjaga-jaga dalam kedudukan hamba-hambanya. Sebab itu kita lihat ciptaan Allah sangat sempurna. Perjalanan orbit alam semesta. ya Di alam cakrawala juga berjalan dengan baik. Berjalan dengan lancar. Tidak ada pelanggaran antara satu sama lain. Kerana apa? Kerana ada yang menjaganya. Ada yang memeliharanya. Dan oleh kerana itu Allah Ta'ala kuatkan lagi dengan ayat berikutnya. Lahu ma fis samawati wa ma fil ar. Dan baginya apa yang ada di langit maupun apa yang ada di di bumi. Maksudnya di sini apa? Di langit, di bumi semua adanya makhluk-makhluk Allah. Adanya hamba-hamba Allah subhanahu wa wa ta'ala. Ada yang kita boleh lihat, ada yang kita tak boleh lihat. Ada yang kita pernah, ada yang belum pernah kita lihat. Ada yang kita tahu, ada yang kita tak tahu. Ada yang kita terperasan, ada yang tidak. Itu semuanya adalah merupakan ciptaan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi oleh kerana itu ulama mengatakan, bila kita baca lahu samawati wa ma fil ard, semesta alam ini adalah hamba kepunyaan Allah. Serti di bawah kekuasaannya. Ha, tidak ada apa yang berlaku dalam dunia ini melainkan dengan kemahuan dan kehendak Allah Subhanahu Sebab itu apa yang kita lihat dalam dunia ini semua dengan kehendak Allah. Kehendak Allah. Apa yang berlaku dalam diri kita ni pun semua dengan kehendak Allah. Ya. Apa yang terjadi ujian dalam diri kita juga semua dengan kehendak Allah Subhanahu kehendak dan kuasa Allah. Ya. Jadi memang ada perkara yang kadang-kadang kita lakukan secara ikhtiar. Tetapi apa yang kita lakukan secara ikhtiar kalau ini terjadi juga tertakluk kepada kehendak Allah Subhanahu wa taala ini kita kena tahu ya. Kemudian Allah Taala sambung lagi dalam ayat berikutnya man dhalladhi yashfa'u 'indahu illa bi'izni. Tiada siapa yang mendapat syafaat di sisi Allah tanpa izinnya. Jadi kat sini kalau kita lihat ada ulama dia menjelaskan macam mana memberi syafaat maksudnya mem, menjadi pengantara bagi orang lain dalam mendatangkan manfaat dan mencegah yang bahaya. Ha nah, jadi kalau kita lihat sesuatu kebaikan, sesuatu kemanfaatan bila datang kepada diri kita dengan sebab sesuatu itu ini semua dengan apa? Dengan keizinan Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidak dengan keizinan Allah, perkara itu tak akan ber berlaku, ha, kalau sesuatu nak mengenakan pada diri kita kalau izin Allah, perkara tu boleh kena, tapi kalau bukan dengan izin Allah, benda tu takkan kena pada kita walaupun hampir-hampir terkena ya, walaupun sesuatu yang boleh melibatkan kematian kalau Allah Ta'ala kata, belum sampai ajal, maka kita takkan mati, atau siapa pun takkan mati, tapi kalau sudah sampai ajal, dengan kehendak dan kuasa Allah semuanya boleh mati dan boleh musnah binasa sirna dan sebagainya. Jadi sebab itu bila Allah ni kita faham yang Allah ni mendatangkan sesuatu itu semua dengan kuasa dan kehendak Allah. Sebab tu kita kena harus sentiasa berdoa pada Allah. Ha? Kalau, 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 kita takut dengan sesuatu perkara itu berlaku dalam diri kita, kita berdoa pada Allah. Kalau kita nak perkara itu berlaku dalam diri kita, kita minta pada Allah. Apa jua perkara baik, perkara sekecil maupun sebesar-besarnya, kita harus minta dan berdoa pada Allah. Sebab apa? Allah saja yang boleh mendatangkan, mengizinkan, Allah juga boleh menahan dan menidakkan terjadinya suatu perkara tersebut. Ini kita kata kehebatan zat Allah yang kita harus takuti, yang harus kita uh, tanamkan rasa ketakwaan dalam jiwa kita, kita kita pada hari ini dan seterusnya. Kerana apa? Dengan ayat yang Allah Taala katakan man dhal yashfa'u 'indahu illa bi idni melainkan dengan izin Allah melainkan dengan keredaan Allah melainkan dengan keinginan Allah sebab tu kalau kita rasa benda tu baik ke tak baik kita minta untuk diri kita asalkan bukan perkara maksiat tuan-tuan ya asal bukan perkara yang dilarang oleh Allah kadang-kadang kita minta suatu perkara yang baik kadang-kadang kita minta sesuatu yang mungkin kita kata tak ada melanggar hukum syarak kadang-kadang kita minta sesuatu yang kadang-kadang kita rasa ini baik untuk dalam agama tetapi belum tentu baik untuk diri kita tuan-tuan. Sebab itu kalau kita ya, kalau kita faham tentang apa namanya aa, kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala, ya, kita hanya boleh meminta. Tetapi kalau perkara itu terjadi ataupun tidak ini balik pada kehendak Allah. Ya, ini balik pada ke, kebijaksanaan Allah. Sebab Allah Taala Tuhan yang Maha Hakim, Maha Bijaksana sama ada perkara itu baik untuk kita, sesuai untuk kita atau bagus untuk kita dari sudut keimanan kita, dari sudut apa darjat kita, itu adalah kebijaksanaan Allah dalam menentukan. Ha? Baik itu dalam Quran Allah Ta'ala juga mengatakan kadang-kadang anda rasa baik perkara itu tetapi itu semua tak baik. Tapi anda rasa tak baik, itulah sebenarnya baik bagi kamu. Ha, nah, ini. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyatakan apa? Ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Ha, ini yang baru yang kita nak belajar pada hari ini. Ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Iaitu dia mengetahui apa yang di hadapan mereka dan di belakang mereka. Jadi mana Allah Ta'ala ni, oleh kerana Allah jadikan kita, Allah jadikan seluruh makhluk, Allah tahu tau. Apa yang ada kat depan kita, ke depan kita, apa yang akan terjadi semua, Allah Ta'ala tahu. Dan apa yang berlaku di belakang kita, Ha, di keliling kita yang mungkin kita tak tahu, semua sudah di, di bawah pengetahuan Allah Subhanahu SWT. Ini kehebatan Allah. Allah tahu benda yang telah berlaku. Allah tahu benda yang akan berlaku. Allah maha mengetahui yang sedang berlaku sekarang ini sedang kita kadang-kadang tak tahu apa yang berlaku di belakang hari. Kita hanya berlaku yang berlaku sekarang ini. Kita hanya tahu sesuatu yang sudah berlaku, yang dah terjadi baru kita tahu tetapi kita tak akan tahu apa yang akan berlaku di belakang hari. Sebab itu ini kekurangan dan kelemahan diri kita selaku makhluk Allah. Baitu Allah Taala a ha, menyatakan apa ha, ini wa ha, la yuheetuna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa sedang mereka tidak mengetahui apa-apa dari ilmu Allah kecuali dengan apa yang dikehendakinya. Jadi maknanya banyak sebenarnya kita tak tahu. Yang tahu hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Sebab kita tak tahu banyak lagi makhluk-makhluk Allah, banyak lagi perkara-perkara yang ingin terjadi yang Allah Taala sudah rancangkan kita tak kenal pasti. Kita hanya tahu perkara yang akan datang berlaku kalau itu sudah disampaikan oleh seseorang umpamanya Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah uh, uh, meramalkan banyak perkara akan berlaku nanti di belakang hari itu dalam pengetahuan kita dalam pengetahuan kita kerana apa sebab perkara itu semua sudah di, diberitahu oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang ramalan ramalan akhir zaman ya tanda-tanda kecil tanda-tanda besar ini semua ilmu sebenarnya Nabi pun tak tahu tapi Allah yang datangkan maklumat ini kepada Nabi untuk sampaikan kepada kita. Supaya kita mengambil langkah jaga-jaga. Supaya kita berwaspada. Jangan sampai kita hidup dalam keadaan terleka di, di akhir zaman nanti macam sekarang ini dengan keduniaan kita, dengan kemewahan kita, dengan kebendaan kita. Jangan sampai kita terleka sebab tu kadang-kadang Allah ingatkan kepada kita. Ha, kita boleh ambil pelajaran perkara yang dah berlaku. Apa yang terjadi kalau kita lalai? Apa yang terjadi kalau kita abaikan agama? Apa yang terjadi kalau kita ketepikan Allah Subhanahu Wa Taala? Banyak umat-umat yang terdahulu yang telah ha, dihukum, dikada oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi cerita yang lama tu jadikan sempadan. Ha, kita jadikan sebagai apa? Jangan sampai kita melampaui batas. Jadi kita harus berjaga-jaga jangan sampai apa yang terjadi pada umat yang terdahulu terkena pada kita. Ya. Jadi oleh kerana itu dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala Allah datangkan maklumat apa yang akan datangkan terjadi. Bukan semua perkara Tuhan bilang. Ada perkara-perkara yang mungkin Allah Ta'ala boleh bilang dan sepatutnya bilang kerana apa? Untuk sebagai makluman kita supaya kita berhati-hati dan berjaga-jaga. Ha, sebab itu kalau kita fahamkan tentang apa yang tadi bacakan tadi ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Ini adalah dalil bahawa ilmu Allah meliputi seluruh makhluk baik yang ada pada masa yang lampau maupun pada masa yang akan datang. Allah mengetahui yang telah, yang sedang dan yang akan terjadi bahkan hal yang ditakdirkan tidak tidak ada bagaimana wujudnya seandainya ada. Ilmu Allah sangat sempurna. Ini yang kita kata satu daripada kehebatan Allah ni Allah tahu apa yang akan terjadi. Walaupun Allah Ta'ala dah rancang sejak daripada azali lagi, tetapi Tuhan tak akan lupa. Ya Allah Ta'ala tak akan abaikan apa yang dirancangkan. Ya Sebab itu manusia pun rancang. Ya Allah Ta'ala juga rancang. Kalau manusia dia boleh rancang, bukan mestinya apa yang dirancangkan itu menjadi tidak tetapi Allah Subhanahu wa taala bila merancang sesuatu perkara itu pasti akan terjadi tinggal tunggu masa lambat laun ah ha? tunggu tanggal harinya ianya akan berlaku dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala macam contohnya kalau kita kata berlakunya hari kiamat tak ada orang tahu bila berlakunya hari kiamat tapi tahu yang hari kiamat tu pasti akan berlaku kita meninggal satu hari masa nanti, -nanti kita kembali ke hadrat Allah kita tak tahu bila ajal kita, tapi kita tahu yang bahawa ajal tu akan terjadi dalam diri kita. Tapi bila masanya, wallahu alam, kita sakit ke ketika nak mati, kita kita meninggal kita sakit ataupun sebaliknya kita tidak tahu, tuan-tuan. Jadi itulah kita harus hanya banyak kena berserah kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan pasrah kerana Allah Taala Maha mengetahui atas segala sesuatu. Cuma kita disuruh untuk memperbanyakkan bermohon kepada Allah, berdoa dan minta. Apa yang awak nak untuk selamatkan diri awak Minta hidayat Minta taufik Minta pertolongan Minta ha, keselamatan Ya Minta keselamatan dunia akhirat dan sebagainya ha, Sebab Allah tak tahu Sampai Allah Ta'ala boleh tahu kita nanti Sama ada kita masuk syurga ke masuk neraka Semua Allah Ta'ala dah tahu Subhanallah Jadi ini kita kata Sesuatu yang lebih menakutkan lagi ha, Tetapi apa yang Allah Ta'ala rancangkan Boleh tak Allah Ta'ala berubah Sengal ulama' kata boleh Ya dulama kata boleh asalkan kita benar-benar dapat menimbulkan rasa takut kita rasa takwa kita kita dapat jagakan segala amal ibadah kita dengan sungguh-sungguh walaupun kita kenangkan dosa kita banyak pada ta pada tahun-tahun yang sudah pada kehidupan kita yang lalu eh. jadi Allah Taala tu Maha pengasih Maha penyayang ya Allah Taala Maha penerima taubat jadi mungkin Allah Taala boleh tukarkan kata yang telah ditentukan atas hambanya itu pun dengan kehendak dan kuasanya Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati -puan, Allah, bila Allah Taala kata wala yuhitu nabi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Tidak ada sesuatu yang mengetahui ilmu Allah kecuali apa yang Allah Taala ajarkan. Demikian pula ilmu tentang zat dan sifat-sifat Allah kita tidak punya jalan untuk menetapkan satu nama atau sifat kecuali yang dikendaki untuk menetapkan apa yang ditetapkan dalam Quran maupun dalam hadis Nabi. Sebab itu kalau kita lihat <coughs> dalam kita mempelajari agama ni, kita belajar tauhid, kita belajar fiqah, kita belajar tasawuf. Ya. Bila kita belajar tentang ilmu-ilmu Islam ni di para alim ulama dia mensifatkan Allah tu bagi seribu satu macam sifat. Sebenarnya nama Allah ni bukan hanya 99 saja, malah lebih daripada itu. Ada sampai ulama kata sampai ribuan nama Allah boleh disifatkan. <coughs> bukan hanya 99. Walaupun hadis Nabi kata 99 itu di antara sifat Allah yang terkemuka. Adapun yang lain semua ada lagi sifat-sifat yang lain yang lebih istimewa. Memang ada dalam zat Allah Subhanahu wa taala ha, tetapi itulah kehebatan Allah ni bila walaupun kita tak tahu sesuatu tetapi Allah beritahukan kita akan sesuatu. kadang-kadang ha, Allah Taala berikan kita pengetahuan kepada kita tak ada pada pengetahuan orang lain. Kadang-kadang orang lain tak tahu sesuatu kita tahu, kadang kita tak tahu dia orang tahu. Jadi masing-masing punya rezeki lah, ilmu, pengetahuan Allah berikan pada kita. Jadi oleh kerana itu, itu oleh kerana itu kita kena sentiasa menuntut ilmu, tuan-tuan. Kena sentiasa menuntut ilmu, kena sentiasa dekatkan diri dengan uh, ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu disuruh banyak baca Quran, belajar tafsir supaya awak tahu rahsia-rahsia di sebalik ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Disuruh anda memperbanyakkan baca hadis-hadis Nabi supaya awak dapat tahu apa yang Nabi tahu. Eh, sebagai ilmu juga daripada Allah subhanahu wa ta'ala supaya kita dapat amalkan apa yang kita pelajari eh, sebab Allah ta'ala boleh berikan kita ilmu bagi siapa yang dia nak maksud bagi siapa yang dia nak tu kalau ada di antara hamba Allah yang betul-betul inginkan kajian inginkan maklumat yang banyak hidayat yang banyak dengan hasil kajian kita yang bersungguh-sungguh kita akan dapat lebih banyak ilmu daripada orang yang tak bersungguh-sungguh Ha? ada orang belajar-belajar tetapi belum tentu dia mengkaji. Kalau kita belajar, kita mengkaji ilmu kita lebih lagi. Bila kita mengkaji, kita hayati lebih lagi ilmu kita akan dapat lagi. Bila kita belajar, mengkaji dan hayati, lantas anda mengamalkan dan anda memohon lagi kepada Allah Subhanahu wa taala lebih banyak lagi pengetahuan Allah taala akan berikan pada kita. Ha? Sebab apa? Sebab Allah berikan kita tuan-tuan sebenarnya ilmu walaupun banyak mana pun kita dapat sebenarnya bagi Allah Taala cuma sedikit saja. Wa ma utitu minal ilm min illa qalila. Aku tidak berikan kau satu ilmu melainkan hanya sedikit saja. Sebab tu dengan sedikit ni kita rasa banyak. Sedikitnya bagi Allah banyak bagi kita. Bayangkan kalau Allah Taala nak berikan kepada kita ilmu yang melimpah ruah. Subhanallah. Tu sebab kadang-kadang ada orang ada ilmu sekadar apa yang dia belajar apa yang dia dengar. Ada orang yang dia berikan ilmu dengan cara ilham. Allah ilhamkan dalam benak pemikiran dia dia ada ilmu walaupun dia tak belajar tetapi dia dapat ilmu pengetahuan. Eh, walaupun tak menuntut tetapi dapat maklumat macam orang yang belajar, macam orang yang menuntut macam Nabi Ibrahim alaihi salam, macam junjungan Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ialah kita kata mereka seorang nabi, seorang rasul pasti Allah datangkan maklumat kepada mereka. Tetapi ada ini terjadi juga di kalangan orang-orang biasa. Ya, orang-orang yang biasa yang tak belajar tinggi, tak sampai kepada peringkat kedoktoran tapi ilmu pengetahuan dia sampai kepada peringkat tersebut. Kerana apa? Sebab Allah nak beri, Allah nak bagi Kena bagi siapa? Bagi hambanya yang betul-betul sungguh-sungguh yang sentiasa mendekatkan dirinya dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan kesungguhan, insya-Allah dia akan dapat maklumat tersebut. Ya, tuan-tuan dirahmati -tuan, Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi satu lagi Allah Taala sebut sebagai berikutnya Allah Taala firman katanya apa? Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardh. Allah mengatakan kursi Allah meliputi langit dan bumi kursi Allah meliputi langit dan bumi. Nah, itu namanya ayat kursi. Tonton tahu apa makna kursi? Ha? Kursi tahu apa tak buat apa makna kursi? Kursi yang kita faham ni bahasa kita pun kursi juga. Tetapi kita cuba fikir balik adakah Allah Subhanahu Wa Taala duduk di atas kursi? Kalau Allah duduk di atas kursi berarti Allah berpunggung, berkaki dan sebagainya berbadan. Jadi ini mustahil. Jadi kita tak boleh anggap kursi itu tempat duduk. Ha, kita harus kiaskan dengan yang lain. Ha. Kemudian kalau kita lihat uh, dalam dalam satu hadis, eh, Rasulullah pernah katakan kursi adalah tempat kedua telapak kaki Allah. Ha, tapi yang seperti mana yang direwatkan oleh Imam Al-Hakim, nombor 3116. Eh? koleksi hadisnya dan disahihkan oleh Al-Hakim dan Imam Al-Zahabi. Walaupun Allah Ta'ala mengatakan demikian, tetapi tetap anda tak boleh gambarkan zat Allah tu dengan makhluk. Ini sama sekali tidak boleh. Sebab Allah laisa kami telihi Sebab tu kadang-kadang kata-kata ulama' ni, kita nak, bukan kata kita boleh ambil semua maksud istilahnya ambil bulat-bulat begitu maksudnya tidak kadang-kadang ada penghuraian-penghuraian yang di ya? penghuraian -penghuraian sebaliknya. Ya, penghuraian-penghuraian sebaliknya. Ini termasuk ayat-ayat yang mustabihat jugalah. Tetapi kalau kita lihat penghuraian tafsiran ulama ahli sunnah wal jamaah mereka ni mendatangkan satu alternatif tafsiran yang lain supaya jangan sampai kita mensyirikkan Allah jangan sampai kita ni macam nak menyamakan Allah dengan makhluk. Jadi dia kata apa? Makna kursi ni bukan kursi tempat duduk, tidak. Tak makna kursi ni ialah keagungan dan kemuliaan Allah. Keagungan dan kemuliaan Allah Subhanahu wa taala tanpa menyerupakannya dengan sifat makhluk. Jadi kursi ni kita ibarat kata mengandakan bagi apa? Keagungan dan kemuliaan Allah Taala luas antara langit dan bumi. Ini keluasan. Sebab kalau anda belajar tentang alam cakrawala ni tuan-tuan, kita nak menuju ke satu planet ke satu planet jauh, luas. Takkan boleh sampai manusia ke satu planet ke satu planet yang lain untuk menjejakinya. Tidak dapat. Ya, ha, Kita saja belum jelajah satu dunia. Ha, macam mana kita nak jelajah bum, apa planet-planet yang lain? Sedangkan di alam cakrawala ni luasnya luar biasa tuan-tuan. Yang di mana Allah menempatkan di alam cakrawala ini jutaan planet, jutaan kita kata apa kita kata planet-planet bintang-bintangnya lagi dan solar sistemnya lagi, Milky Way-nya lagi begitu luas. Itu belum mencapai langit pertama. Belum Langit ke pertama, langit kedua sampai langit ketujuh Allah jadikan kita tak tahu kat mana. Para pengkaji belum terjumpa lagi langit yang pertama, yang kedua, ketiga menunjukkan apa? Bahawa alam cakrawala sangat luas. Tak tahu Allah Ta'ala kata apa? Kursi ni Allah, kemuliaan Allah, kebesaran Allah, keagungan Allah luas ni antara langit-langit dengan bumi. Ya? Jadi ayat ini menunjukkan besarnya kursi Allah dan besarnya Allah. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda mas samawati sab' ma'al kursi illa khalqatin mulqah bi ardin falah. Ya maksudnya apa? Tidaklah langit yang tujuh ini dibandingkan dengan kursi kecuali laksana lingkaran anting yang diletakkan di tanah lapang. Subhanallah. Jadi ini yang diriwayatkan oleh Imam Ibn Hajar. Eh, nak katakan tidak langit yang tujuh dibandingkan kursi. Langit tujuh ni luas. Kursi Allah Ta'ala ni kita kata kemuliaan dan kebesarannya. Luasnya langit tujuh dengan kursi Allah bagaikan anting-anting bila ditaruhkan di padang pasir yang besar. Kira-kira boleh terlihat tak anting-anting tu kalau daripada atas? Daripada jauh? Tentu tak akan dapat dilihat. Kita gambarkan anting-anting kecil. Sedangkan tujuh petala langit ni luas. Jadi keagungan Allah Subhanahu Wa Taala ni yang dikatakan apa kursinya wasi'a maaf apa wasi'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Luasnya kursi Allah ni antara langit-langit dan bumi. Mana tujuh petala langit dan bumi. Bagaimana kita nak katakan kebesaran Allah tu macam mana gambaran dia? Kita tak boleh gambaran. Kita tak boleh gambarkan tuan-tuan. Kita lihat dalam dunia saja dalam bumi Allah saja kita lihat alam lautan saja orang belum boleh jelajah keseluruhannya mana lautan Atlantiknya, mana lautan Pasifiknya, mana lautan Hindianya. Nah, kita lihat manusia belum sampai ke dasar laut dalam menyingkapi apa jenis makhluk yang ada kat dalam lautan ini. Hutan, tak semua hutan manusia ha, manusia kuasai. Ha, belum padang pasir semua padang pasir sahara di ha, dikuasai oleh manusia pasal apa terlalu luas bumi Allah. Ia, padahal bumi itu kecil sekali. Dibandingkan planet besar yang lebih besar daripada itu sedangkan bumi Allah Taala kecil macam kan sebutir pasir. Bagaimana kita nak bayangkan planet-planet yang besar-besar? Bagaimana kita nak pelingkan alam Macam mana kita nak gambarkan kursi Allah ni kemuliaan Allah kebesaran Allah seluas langit-langit dan bumi. Subhanallah. Dan Allah Ta'ala katakan berikutnya, وَلَا يَعُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ Dan Allah tidak terberati memelihara keduanya. Dan bagi Allah, untuk nak jaga setujuh petala langit dan bumi, bagi Allah tak berat. Tengok, Allah Ta'ala kata kat sini. وَلَا يَعُودُهُ Dan Allah tidak merasa berat. Allah tidak merasa kekuk. Allah tidak merasa susah. Untuk memelihara kedua alam ini, alam langit tujuh petala langit dan alam bumi Allah tak ada masalah untuk menjaganya. Jadi ada ulama mengatakan apa? Seorang ibu tentu merasakan betapa lelahnya mengurus rumah tangga sendiri anak. Eh? Demikian juga seorang kepala desa, eh? seorang ketua negara, eh? seorang apa Pak Lura lah? Eh? presiden, gubernur, umpamanya yang menguruskan wilayah yang mereka pimpin namun tidak demikian dengan Allah yang maha kuat pemeliharaan langit dan bumi berserta isinya sangat ringan bagi Allah Ta'ala segala sesuatu menjadi kerdil dan kesederhana di hadapan Allah jadi pada Allah Ta'ala jadikan makhluk semua kecil bagi Allah semua kecil bagi kita besar, bagi Allah semua kecil itu sebab tak ada masalah untuk memelihara dan menjaganya ha, ya Wahwal Aliul Alim dan dialah Maha Tinggi dan Maha Ber dan maha besar. Jadi Allah memiliki kedudukan tinggi. Zatnya yang berada di ketinggian. Iaitu di atas langit. Sehingga sananya dalam sebuah hadis. Nabi SAW bertanya kepada seorang budak perempuan. Di manakah Allah? Dia menjawab di langit. Nabi SAW kata siapa saya? Dia menjawab engkau lah adalah Rasulullah. Maka Nabi SAW berkata kepada majikannya. Majikan budak perempuan tadi. Bebaskanlah dia kerana dia sungguhnya dia beri. Dia beriman Jadi kita tengok budak kecil yang Belum balik pun boleh tahu Walaupun dia kata Allah tu kat langit Nak katakan kat langit bukan nak kat langit Maksudnya Allah Ta'ala ni Tempat yang tinggi, tempat yang mulia Tempat yang hebat Ha, jangan kita kata Allah tak langit Maknanya kita faham yang Tuhan tu ada kat atas langit Tidak, maknanya nak menunjukkan bahawa Allah faham yang budak ni nak katakan apa Allah itu mempunyai tempat yang tinggi Dengan kemuliaannya dia, Yang begitu disanjung oleh seluruh makhluk-makhluk Allah subhanahu wa ta'ala Sampai Ya, bila seorang apa Majikan dia, tuan dia ni tadi Disuruh supaya bebaskan Budak ini Mana tahu hamba ini Kerana kekuatan dia pada apa? Kekuatan dia pada kefahaman dia dari sudut aqi, aqidah. Aa, dan dia tahu pula diri yang bertanya itu siapa? Dia tahu tu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Macam mana budak tu boleh tahu? Kalau tidak Allah datangkan ilmu, Allah datangkan hidayat kepada seorang hamba tersebut sehingga dia boleh jawab dengan baik. Ya, walaupun dia tak duduk dengan Nabi di masjid, tak belajar dengan Nabi macam sahabat-sahabat yang lain, tapi Allah kadangkala boleh memberikan ilmu kepada seorang tu dengan keadaan yang tak menduga. Allah bagi. Dengan apa? Dengan rahmatnya yang sangat besar sekali sampai dia boleh jawab sampai Nabi puji orang yang berkenaan dan minta supaya Tuhan dia bebaskan biarlah dia jadi hamba Allah yang bebas untuk dia beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi itulah dia tuan-tuan yang -tuan. dihormati Allah macam mana kita dapat mengenal Allah melalui ayat-ayat Allah yang kita kaji dalam Quran umpama dalam surah Al-Hashar yang sekarang ini tadi kita baru habis menghuraikan nak dalam pengenalan kepada Allah dalam ayat-ayat kursi. Jadi insya-Allah akan datang kita ada satu surah lagi yang kita nak mengenal Allah Subhanahu Wa Taala iaitu dengan kita mempelajari dan mendalami ayat surah Al-Ikhlas yang pendek sekali tetapi pengertian yang sangat besar sekali. Baiklah, itu saja dapat saya sampaikan kepada hari ini tuan-tuan. Insya-Allah mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini akan bertambah hidayat Allah berikan pada kita supaya kita dapat bertambah takut, bertambah khusyuk dalam ibadah solat kita bila kita kenangkan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kita dapat menjadi hamba Allah yang beriman, yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan setiap pengajian yang kita pelajari dan makin dekat kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu saja terima kasih. InsyaAllah di kesempatan yang lain kita dapat bersama kembali. Aku lu qawli hadha wa astagfirullahal wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.